Hai guys, hari ni Rara nak share dengan korang macam mana nak buat pembayaran secara online. First, korang kenalah tekan link yang Rara bagi tu. Dia akan bawa korang pergi dekat landing page. Landing page tu mestilah designs account. Okay, bila dah sampai kat designs account, korang letaklah detail butiran korang tu. Letak nama, email. Email tu mestilah betul supaya senang untuk Rara bagi tracking number. Yang kedua, korang letak nombor telefon yang korang pakai, okay? Make sure nombor telefon tu berfungsi untuk kita call, okay? Kemudian, letaklah jumlah pembayaran yang perlu korang bayar dan juga kuantiti barang tu. Tekanlah pay. Bila dah tekan pay, dia akan bawa kat korang online banking. So, korang pilihlah My Bank to You, IMB Click. So, korang pilih je bank yang korang pakai. Kemudian, tekan sahaja button pay. Dah siap. So, korang kena screenshot korang punya receipt dan send kat Rara. Barang akan dihantar ke rumah. Bye.